jumpa Dekat-dekat. Tak pernah sedekat ini. Ini lagi power. Malaysia punya macam F1. Ini Tak rasa nak sama. Jangan pegang. Dia tak pandai lompat tak. Hai. Senang sikit. Pegang bah. Hai. Dia macam orang.
tepung perut letak tu merah punya tepung. Sebab tu letak sikit aja. 那这边要准备今天的馅料是花生粉，我拌砂糖在里面。 Okey. Ini kacang dengan gula powder. 应该没有过敏。没有。那先跟你们讲一下，就是昂贵这个东西哦，我们做完不是现在吃哦，是晚餐之后做甜点吃。 Okey. Sekarang kita buat dan dia tolong steam. Kita makan jadi itu dessert for dinner. Okey. 旁边这里有一个印章的意思。 Ini you tahu gemuk lah Acuan那以前这种是传统的木头。 Original semua wooden. Tapi sekarang fashion punya sudah plastik. Okay. 木头的很耐用，它是用75岁。 Ini more than 75 years. Okay, tapi ini plastik punya. OK， 那为什么现在都换塑胶呢？是因为木头比较重，没有常常用的话就很容易坏掉。 Okay. Kerana wooden punya kalau you tak guna selalu dia senang pecah. Okay. Sebab not easy to take care. Sebab sekarang guna plastik punya. 现在都换塑胶的。OK， 讲完了，接下来我会先，我们有2个步骤，我先帮他们和粉，然后再浇。那我们用的水哦，你可以摸摸看，这是用热水。 Okay, hot water. Okay. 哦，水越热，揉起来会越好吃。所以如果他的手受得了，他可以用100度的滚水。 Okay. Sikit-sikit. Air mesti letak panas-panas dan tu kuih angku punya kulit lagi sedap. Mesti panas-panas. Tengok dia punya tangan boleh tahan. Oh, yelah. Tak boleh tahan lah. Yang dia cakap kalau panas sekali, baik sekali. 那另外这个水像这样子慢慢的加，才不会加过头。 Sama macam kuih bulan. 一点一点加。 Sama, dia warna merah. Air sikit-sikit tambah dan you takkan sekali air lebih. Betul kan lah. 啊，像这样子， Tekan 把它折起来，推开 Kan, ya. OK， 有人要试试看吗？ Siapa nak cuba tak? Nak. Okey, cuba. 有人要试吗？他要试，你要试啊？他们要试给他试。tangan mesti cuci ya. Kalau tak ada nanti saya tak nak makan. Sudah cuci, okey. Boleh start. Dia pegang kamera. 不嘞， Oh, ni biasa buat ni. Oh, dia bahasa buah. 有人 master。 Orang lama lah, tua lah. Oh, master. 结果是个师傅来的。他们做穆斯林糕点，对啊，他们每一年都要做穆斯林糕点的都，自己做了吗？他们都自己做的。真的啊，我以为应该都直接买现成的了。 No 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 no， 很多都自己做的，最有时间的人都自己做的。 Bukan, macam 台湾 dia 也是 bukan. 啦，早年这种东西都是家里自己做的。我们阿嬷那 Nampaknya adunan kita ni dah makin okey. Okey, nampaknya jadi红的可以这样子。 OK， 这样就可以。 mesti tengok semua pink color ah. Okey. Tu warna merah-merah semua habis. OK， 接下来呢哈，嗯，那接下来我要教你要，因为是晚上吃点心，吃完晚餐了哈，不要做这么大一只乌龟哈。 Okey, kerana this is for dinner, jangan buat besar sangat, buat kecil tu. 1人份的话，这2个会比较好，桃子 OK 或者这个寿子啊。那当然，如果要吃更小一点的话，红琴跟小鱼也是可以的 Okey. 啊。 ikan nak naik. 那我来示范一下做个桃子 peach 啊， Peach, okey. 大概 Dia buat 这么大 satu peach. 啊，来这么大。那如果是要做旁边的小的话呢，就是1半就好了。 Okey. Kalau buat tepi setengah cukup. 好，那就做这个，我们可能容易破掉，厚一点比较安全。 Jangan buat nipis sangat lah. 好，然后馅料呢，来放1半就好啦。 Setengah cukup ah. Jangan Fang iban penuh dia ah. 包的方式呢，就 Sikit lah. just a little。 Ini minyak babi bukan? 然后呢， OK 放上去之后，从中间往外面推开，这样子压。放之前一样刷一点点油，好，一点点油，盖上去。重点来了，好，要拿下来怎么拿？盖着它，翻过来，从旁边拨2下，没有擦油，好掉下来，很简单。桃子的形状。 Okey. Okey. Peach.
Okey, semua orang boleh buat sendiri. 如果是做这个size的话，那个一颗多那个。对啊。对，可以。要先拿。Ya mainkan kita lah. Ni tak ada box. Yang dalam sana ada box. Macam. 然后张董呢，那往过后没多久， Nak sana. Keluar.